Tuliskan setiap nombor berikut dalam bentuk indeks dengan menggunakan asas yang dinyatakan dalam kurungan. Apa itu asas? Bila bentuk A, N, depan ni ialah asas. Kenapa kita panggil asas? Sebab inilah nombor yang berulang. Jadi kita nak berulang dalam dari depan ni berulang berapa kali baru dapat yang dia nak. Macam sekarang A 81 sama dengan, nampak tak, asas 3. Maksudnya 3 kuasa berapa dapat 81. Maksudnya 3 ni berulang berapa kali untuk kita dapat 81. Kita boleh dapat dengan pembahagian berulang. Jadi, pembahagian berulang 81 bahagi 3 kita dapat 27. 27 bahagi 3 kita dapat 9. 9 bahagi 3 dapat 3. 3 bahagi 3 dapat 1. Jadi kita nampak 3 ni ada 1, 2, 3, 4. Maksudnya 81 sama juga dengan 3 darab 3 darab 3 darab 3. Nampak tak 4 kali? Di mana sama dengan 3 kuasa 4. Jadi ini ialah asas, ini ialah indeks. Kalau nak tunjuk dalam bentuk indeks dan juga asas, dia akan jadi 3 kuasa 4. Jadi B, 1, 5, 6, 2, 5, asas 5. Jadi maksudnya 5 kuasa berapa? 5 ni penerapan berulang berapa kali baru dapat 1, 5, 6, 2, 5. Jadi nak tahu, kita boleh buat pembahagian berulang. 1, 5, 6, 2, 5 bahagi 5, kita akan dapat 3, 1, 2, 5. Lepas tu kita bahagi lagi dengan 5. 3, 1, 2, 5 bahagi 5 kita dapat 6, 2, 5. Kita bahagi lagi dengan 5. 6, 2, 5 bahagi 5 kita akan dapat 1, 2, 5. 1, 2, 5 bahagi 5 kita akan dapat 25. 25 bahagi 5 kita dapat 5. Dan 5 bahagi 5 kita dapat 1. Di mana pembahagian berulang, okey, tulis pembahagian berulang, kita akan buat sampai kita dapat 1. Nampak tak? 1. Jadi kita boleh tengok 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maksudnya 5 berulang 6 kali, ataupun kita tahu 5 kuasa 6. Sebab indeks ialah berapa kali kita punya asas ni berulang. Nampak tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 ni berulang 6 kali. Jadi ini ialah 5 kuasa 6. C, 64 per 1, 2, 5. Sekarang dia nak asas 4 per 5. Maksudnya 4 per 5 kuasa berapa, berulang berapa kali pendaraban tu akan dapat 64 per 1, 2, 5. Sama juga kita boleh buat pembahagian berulang. Macam 64 per 1, 2, 5. Kalau bahagi 4 per 5, kita akan dapat 16 per 25. Ni boleh guna kalkulator. Kalau bahagi lagi dengan 4 per 5, kita akan dapat 4 per 5. Dan 4 per 5 bahagi lagi dengan 4 per 5, kita akan dapat 1. Di mana pembahagian berulang kita buat sampai dapat 1. Jadi kita nampak 4 per 5 berulang 1, 2, 3. Jadi indeks berapa kali pendaraban berulang. Berapa kali nombor ni berulang? Jadi 1, 2, 3, 4 per 5 kuasa 3. Ini ialah 4 per 5 kuasa 3. Jadi D, 0.00032. Asas ialah 0.2. Maksudnya 0.2 kuasa berapa dapat 0.00032 bahagi dengan 0.2, kita akan dapat 0.0016. 0.0016 bahagi 0.2, kita akan dapat 0.008. Bahagi lagi dengan 0.2, kita akan dapat 0.04.
0.04 bahagi 0.2 kita akan dapat 0.2 dan 0.2 bahagi dengan 0.2 kita akan dapat 1. Dan tahu pembahagian berulang akan berhenti bila dapat 1. Jadi kita boleh tahu berapa 0.2 ni berulang. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali berulang jadi 0.2 kuasa 5. Ni kosong, alamak. Kosong point mana? Kosong point 2 kuasa 5. Jadi E negatif 16384. Asas negatif 4 maksudnya negatif 4. Okey, jangan 4, negatif 4 kuasa berapa dapat negatif 16384. Jadi sama, pembahagian berulang. 16384 negatif, jangan lupa, bahagi negatif 4. Negatif bahagi negatif akan dapat positif 4096. Lepas tu kita tengok 4096 bahagi negatif 4. Nampak tak? Sekarang ni depan dia negatif 4, bukan 4. Jadi bila bahagi negatif 4, positif bahagi negatif akan dapat negatif. Jadi dapat negatif 1024. Negatif 1024 bahagi negatif 4, kita akan dapat 256. Nampak, negatif bahagi negatif dapat positif. Sekarang kita bahagi lagi dengan negatif 4. Positif bahagi negatif akan dapat negatif. 256 bahagi 4, kita dapat 64. Sekarang kita bahagi lagi dengan negatif 4. Negatif 64 bahagi negatif, negatif bahagi negatif, positif. 64 bahagi 4 dapat 16. 16 bahagi negatif 4 akan dapat negatif 4. Positif bahagi negatif. Sekarang kita ada last, negatif 4 bahagi negatif 4 akan dapat 1. Okey, akan dapat 1. Jadi kita tengok berapa kali 4 ni berulang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 ni berulang 7 kali. Negatif 4 berulang 7 kali, sorry. Kena make sure kalau sini negatif 4, bahagi pun negatif 4. Jadi berulang 7 kali, jadi negatif 4 kuasa 7. Sini negatif 4 kuasa 7. Jadi yang F pun sama. Yang F ni 1/16 sama dengan negatif 1/4 kuasa berapa? Sebab asas negatif 1/4. Sebenarnya kalau kita nampak, kita tak payah buat pembahagian berulang. Macam ni, kita tahu 16 ni sama dengan 4 kuasa 2. Ataupun kalau kita cek negatif 1/4 darab negatif 1/4 akan dapat 1/16. Di mana ini memang kuasa 2. Tapi kalau kita tak nampak, boleh je buat pembahagian berulang. Jadi 1/16, bila kita cuba bahagi dengan negatif 1/4, kita akan dapat positif bahagi negatif, dapat negatif 1/4. Pembahagian berulang kita nak kasi sampai dapat nombor 1. Kita bahagi lagi dengan negatif 1/4. Bahagi nombor sama. Negatif 1/4 bahagi negatif 1/4 dapat 1. Bila 1 berhenti, tengok dia berulang sekali, dua kali. Jadi betul lah.